Bismillahirrahmanirrahim ila hadratin nabi al-mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam sya'unillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrabbil-azim wal rasulil karim wal malaikatil muqarrabin. As-salatu wa salamu alayka ya sayyidi ya rasulallah. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى wa nafa'na bi'ulumihi wa barakatihi amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wal 'arifu billahi sakinun ilayhi. Dan orang yang kenal akan Allah subhanahu wa ta'ala itu sakinun ilayhi, ialah orang yang tenang ia kepada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang kenai Allah subhanahu wa ta'ala itu ialah orang yang bertenang ia dengan Allah. Allahumma salli ala sayyidina. Ialah orang yang tenang ia kepada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tenangnya hanya kepada Allah. Seumpama seperti anak kecil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana anak kecil yang tenang ia kepada ibu dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila dia duduk dengan ibu dia, dipeluk, didakap, didukung oleh ibu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ketika itu dia rasa selamat, dia rasa bahagia, dia rasa seronok, dia rasa damai,
macam-macam dia rasa. Itu boleh kita faham. Begitulah orang arif dengan Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitulah orang arif, iaitu orang yang kenal Tuhan dengan Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam perkara keridaan, sebagai contoh, dia hanya nak kepada keridaan Allah saja. Walaupun ada di sana pelbagai keridaan yang lain, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, iaitu keridaan-keridaan makhluk, tak dia pandang, tidak dipandang oleh dia. Dia hanya memandang kepada keridaan Allah saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Biarlah makhluk tak redha ke, benci terus ke, tu tak ada dalam kotak fikiran dia dan di dalam hati dia. Nak bagi orang redha, nak bagi orang suka, tak ada. Dia hanya nak Allah redha, Allah suka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tenangnya pada keredaan Allah. Sebab ada banyak orang yang tenang dia pada keredaan makhluk. Kalau makhluk caci, benci, cerca, dia mula tak senang. Dia mula jiwa dia kacau. Dia kata orang tak suka ni. Jadi dia jadi masalah. Kita ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di benak fikiran kita, bahkan di hati kita. Belajar dan ajak hati kita. Tengok. Perkara ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, menurut neraca ilmu kita, betul tak dengan agama? Betul tak dengan ilmu kita? Kalau dah betul dengan ilmu, pedulikan hal lain. Jangan kisah pada hal lain. Itu penting ilmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang penting, betul dengan ilmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala la yataharraku. Orang arif tidak bergerak hatinya kepada yang lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidak bergerak hatinya kepada yang lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa maksud tidak bergerak hatinya kepada yang lain? Tidak beralih pandangannya kepada yang lain, itu maknanya. Hati ini dia ada satu muka ya. Seperti cermin muka yang ada hanya satu muka saja. Bila dia menghadap kepada sesuatu, dia tak menghadap dah kepada yang lain. Begitulah hati orang arif. Bila dia menghadap kepada Allah, hal lain tak ada lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia tak bergerak pada hal lain. Dia bertumpu kepada satu muka saja. Kalau kepada Allah, makhluk tak ada lah. Kita ni banyak lagi tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Duk beralih pada makhluk. Nah, kaedahnya bila beralih pada makhluk, Tuhan tak ada. Kita mengaji je lah, tapi tak reti, tak faham. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi semua Tuhan. Jangan buat keputusan sendiri.
Dengan pandai-pandailah hidup ni. Sebab kita semua jahil, kita semua tak pandai. Yang paling pandai, yang paling tahu Allah ya. Jadi buat keputusan mesti berpandu kepada keputusan yang Allah bagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dah keputusan kita ambil berpandukan yang Allah bagi, redha aja. Apa nak berlaku, redha aja. Serah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Barangkali kadang-kadang macam ni. Dah kita ambil keputusan tu, tengok-tengok tergadah contohnya. Sedangkan keputusan yang kita ambil tu ialah keputusan Allah lah. Tergadah. Nak tepuk day ke ketika tu? Tak ada lah. Tepuk day tak ada lah. Keputusan Allah ialah keputusan yang betul. Kalaupun tergadah, kita tahu Allah nak apa, kita tak tahu. Mesti ada apa ni. Kadang-kadang dia main mendung dulu, baru main cerah. Dia bukan Tuhan, tak ikut kita. Kita yang kena ikut dia. Hak berlaku bukan sebab kita. Hak berlaku semua dia. Dia nak macam ni, mendung dulu. Reda. Ada sebab tu. Yang nak bagi apa-apa tu. Jadi Tuhan tak akan mensia-siakan seseorang arif. Kalau kita dah arif, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tindakan kita semua betul. Sebab pemandu kita ialah dia. Pemandu kita ialah Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana Allah dah tentu, takdirnya betul dah. Tak silap sama sekali. Takdirnya tepat, setepat-tepatnya. Nah, janganlah gabrau waktu tu. Jangan duduk pasal silap. Tak ada lah. Benda tu semua tak ada. Tu baru arif. Dalam hidup ni kena banyak menyerah. Bahkan serah ni bukan boleh tak lepas gan tali, tapi tak lepas habis. Nah, tu tak serah dah mana. Kalau pegang tali, serah dia. Lepas semua kat dia. Bagi dia buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu, menjalani hidup ni mudah je. Ikut Allah. Salli ala sayyidina Muhammad. Yang payah, kalau kita nak buat juga kerja Tuhan. Macam orang naik kereta, duduk pandai-pandai. Salli ala sayyidina Muhammad. Driver dah ada, tapi kita tu tak harap kat driver. Brek, brek, brek. Lampu merah tu. Kona sikit, kona sikit. Apa tu? Agak-agak driver kata apa? Dia berhenti ikut jalan, hang bawa ni. Bila kita bawa, habis. Itu Nabi kita SAW, doa pada Tuhan. Wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Ya Allah Tuhanku, jangan engkau serah aku kepada diri aku walaupun sekelip mata. Nabi kita ajak. Tuhan, engkau jangan serah aku kepada diriku sendiri walaupun sekelip mata. Maknanya Tuhan, pandulah aku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak kita. Dalam hidup kita mesti serah hidup ini kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya wala yataharraku, tidak bergerak ia. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tidak beralih pandangan dia kepada yang lain, kepada Allah. Pandangan dia hanyalah pandangan Allah subhanahu wa ta'ala semata-mata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi orang yang tetap memandang kepada Allah itulah dia panggil arif. Itulah kesimpulannya. Orang yang tetap pandangan dia kepada Allah tu, tu dia panggil arifin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Itu dia panggil orang arif. Itu dia panggil orang yang kenal Tuhan. Itulah tujuan daripada kehidupan. Itulah tujuan daripada Allah mencipta kita. Allah nak suruh jadi arifin. Selagi mana masih belum jadi arifin, berjuang jadi arifin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berjuang maknanya bermujahadah. Lawan kemahuan nafsu. Ikut kehendak Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala la yataharraku. Tidak bergerak hatinya. Dia hanya tenang dengan Tuhan ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu masa Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu duduk dalam majlis Nabi. Majlis Nabi dulu tak macam hari ini. Majlis Nabi hari ini bermandikan cahaya. Zaman dulu majlis Nabi kalau malam orang tutup lampu habis. Salah semua. Gelap gelmat. Sehari orang main pasang, dekat subuh baru orang pasang lampu. Baru orang cucuk lampu. Tengah dia duduk dalam masjid Nabi, tiba-tiba dengar macam orang duduk di luar masjid. Bunyi orang duduk pijak sesuatu. Waktu tu Allah SWT dia tanya, siapa tu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kami. Buat apa? Kami ni duk jaga keselamatan Amirul Mukminin. Kami duk jaga keselamatan Amirul Mukminin. Sebab merintah dunia musuh banyak. Salah sayyidina Muhammad. Soalan dia, aminas samai antum aminal ardi? Hampa daripada langit ke bumi? Bal minal ardi. Kami orang orang bumi ya, bukan orang langit. Langit kalau langit itu malaikat. Kami ni orang bumi ya. Ha, tak payah. Tak payah. Kalau hampa ada orang bumi tak payah. Nah, itu maknanya orang yang telah menyerahkan semua dirinya kepada Allah. Kalau daripada langit, berarti diutus oleh Allah malaikat untuk menjaga kita. Nah, untuk orang yang hatinya kepada Tuhan, tak takut menjalani kehidupan. Kalau Tuhan dah tulis mati, apa kita boleh buat lagi? Selagi mana Tuhan tak tulis mati, hidup. Sebab itu orang arif berani menempuh hidup. Orang yang tak arif, saya yang susah nak menempuh kehidupan. Jadi bila kita serah kepada Allah, cukuplah Allah. Hasbi Allah. Cukuplah Allah. Wa ni'mal wakil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan dia sebaik-baik wakil yang kita bagi, yang kita serahkan urusan kita pada dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. لا يتحرك ولا يخطر ولا يخطر خاطرا الا باذنه والله سبحانه وتعالى اعلم اللهم صل على سيدنا محمد رجاء kita pada pagi ini اللهم صل على سيدنا محمد guru infak Masjid Darsa 1, 5, 6, 8, 9, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, Keluarga Darsa 10, Muhibbin Darsa 19, 1 Malaysia, Hamba Allah Bukit Minyak, Alina Azina Pening, Wan Merekan Pening, Alina Abu Bakar, Allahrahman Muhammad Azmi Sekuaga Selayang, Umi Abangan Haik, Kak Anis Sekuaga Tunjang, Hamba Allah Cheng Melaka, Nur Hayati Ahmad Zainuri dan keluarga Taman Pelangi Semenyih. Mohon doakan kesembuhan ayah Haji Ahmad Zainuri Muhammad Rais yang sedang sakit di Hospital Saudara Aminah Johor. Amin, dimudahkan insya-Allah, disembuhkan.
Dan yang ke-10, Khayzuran Arif nama masyuri jitra, mohon dimudahkan urusan jodoh. Amin ya rabbal alamin. Nazran Arif dan keluarga arwah Arifin dan nenek moyang tamam masyuri jitra. Seterusnya Nur Azhar Selangor, mudah-mudahan Allah kabulkan semua hajat-hajat mereka, mudahkan urusan mereka di dunia dan juga di akhirat. Allah bagi semua yang mereka nak di dunia dan juga semua yang mereka nak di akhirat nanti. Dan minta juga mudah-mudahan Allah kabulkan yang sama kepada kita semua. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfina wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafii khusr. Tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabr.